Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada di Hala Sultan Larnaca, Cyprus. Hala bermaksud makcik dan Sultan merujuk kepada Nabi SAW, iaitu makcik Nabi SAW. Di belakang saya adalah makam Ummu Harim, iaitu makcik susuannya Nabi SAW. Satu orang ibu telah menyusukan ibunda Nabi Sayyidatina Aminah. Ibu ini juga menyusukan Ummu Harim. Jadi beliau adalah makcik susuan Nabi SAW. Kita semua tahu bahawa Nabi SAW ibunya telah meninggal pada umurnya 4 tahun. Jadi ketika Nabi SAW membesar, Nabi SAW ketika mendapat wahyu, banyak ujian-ujian yang diterima, dihadapi oleh Nabi SAW. Kalau Nabi SAW sedih, Nabi SAW teringat ibunda baginda, dan Nabi SAW akan pergi bertemu dengan Ummu Harim. Nabi SAW akan ziarahi Ummu Harim yang merupakan makcik susuan Nabi SAW. Maka ketika berada di Cyprus ini, dan akhirnya syahid di kawasan Larnaca dan dimakamkan di kawasan sini. Begitulah Nabi SAW. Kata-katanya sadiqul masduq, benar lagi dibenarkan. Dan Ummu Harim menyaksikan kebenaran kata-kata Nabi SAW.